way forward ini untuk masa yang mendatang. Banyak orang cakap kenapa kita tak boleh bersatu di kalangan orang Melayu, orang Islam. Saya nak beritahu, bukan kita tak boleh. Kita dah memaafkan Muhyiddin, kita dah memaafkan Bersatu yang khianati kita. PAS pun tak pernah sampai hari ini memaafi parti serpihan dia. Amanah tak pernah memaafkan Mat Sabu. Kita pernah maafkan Muhyiddin, kita angkat dia jadi Perdana Menteri. Walaupun dia ada 32 kursi, kita ada 42 kursi. 32 kursi dia ada tu pun 16 curi daripada kita, 9 curi daripada PKR. Last kali apa dia buat kita? Dia tikam kita. Dia bully kita. Dia sumbat pemimpin-pemimpin kita, nak disumbat dalam penjara. Maka akhirnya kita mengambil keputusan untuk go solo selepas kita ditikam di Sabah. Kita ambil keputusan go solo di Melaka, di Johor. Dan dalam pilihan raya umum yang ke-15. Cuma rakyat yang berpeluang untuk membetulkan kesilapan tahun 2018 mengambil keputusan untuk melakukan lebih banyak kesilapan. Ada 4.2 juta rakyat yang telah pun mengundi Perikatan Nasional. Tak campur lagi yang undi Pakatan Harapan. Dalam erti kata lain, keputusan untuk tidak membenarkan siapa juga menang ialah keputusan rakyat. Dan keputusan untuk meminta supaya kita bergabung juga sebenarnya ialah keputusan rakyat. So, UMNO, BN kita akur. Cuma untuk masa akan datang, ramai orang bertanya, adakah kita akan go solo balik? Kalau ikut kekuatan sekarang ini, memang kalau kita pergi solo, ini akan berlaku pertandingan tiga penjuru. Dan dalam keadaan hari ini, kalau berlaku pertandingan tiga penjuru, ianya akan menguntungkan Perikatan Nasional. Kalau ianya menguntungkan Perikatan Nasional, maka apa yang berlaku di zaman pemerintahan kegelapan Muhyiddin Yassin, Perikatan Nasional, akan berulang kembali. Dan walaupun yang memerintah itu Melayu, tetapi yang paling sengsara, 70% bumi putera yang juga ramai di antara mereka merupakan orang Melayu juga. Jadi atas dasar itu, kita nak semua orang faham bahawa BN boleh perintah dengan baik 61 tahun bukan kerana kerajaan Melayu. Bukan kerana hanya Melayu yang memerintah BN. Kita UMNO hanya tunjang kepada Kerajaan Barisan Nasional. Tetapi di dalam kerajaan itu, kita dapat sokongan orang Melayu yang bak kata orang tu dibawa melalui kawan-kawan daripada MIC, MCA, gerakan yang masih bersama kita pada ketika itu. Tak pernah kita memerintah dengan stabil hanya orang Melayu. Tak pernah.